Tidak adil untuk peminat bola sepak Perak menyalahkan sepenuhnya kerajaan negeri dalam isu dakwaan kegagalan Perak FC membayar gaji pemain pasukan itu. Menteri Besar Datuk Sarani Mohamad memaklumkan kerajaan negeri telah pun membantu membayar sebanyak RM4 juta tunggakan gaji pemain pasukan The Boss Garus sebelum ini. Ia sekaligus menepis dakwaan kononnya kerajaan negeri tidak prihatin dengan masalah dihadapi pasukan itu. Kita baru turun lagi. Lebih kurang 1.5 juta. Bermakna sudah 4 juta. Yang dulu saya bagi-bagi bantu 2.5 juta untuk yang tertunggak 2 bulan. Baru ni saya bagi lagi 1.5 juta. Sudah 4 juta kita membantu untuk menyelesaikan hutang. Macam saya sebutkan tadi, it is unfair untuk mengatakan bahawa kerajaan negeri tidak langsung membantu. Kita dah bantu. Unfair juga untuk meletakkan tanggungjawab ini 100% kepada kerajaan negeri. Tambah Datuk Sarani, Perak FC terletak di bawah Persatuan Bola Sepak Perak PAFA dan bukan di bawah kerajaan negeri. Selain itu, kerajaan negeri juga perlu memberi perhatian kepada sukan-sukan lain dan bukan hanya semata-mata sukan bola sepak. Dipahamkan bola sepak memerlukan 2 juta sebulan. Takkan 2 juta sebulan you nak letakkan kepada kerajaan negeri untuk menanggungnya? It is unfair. Sebab 2 juta sebulan ini duit rakyat. Duit rakyat. Bukan duit Persatuan Bola Sepak. Bukan duit pungutan daripada tiket. Duit rakyat, duit cukai. Duit cukai ini saya kena bagi balik kepada rakyat. Untuk rekod, isu tunggakan gaji pemain Perak FC menjadi bualan hangat seperti yang dilaporkan media beberapa hari lalu yang mendakwa pemain tidak menerima gaji untuk tempoh 2 bulan. Sebelum ini, isu sama turut melanda pasukan Perak FC namun telah berjaya diselesaikan awal Februari lalu.